Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami kumpulan 79 hari ini akan membentangkan WUS 101 teras keusahawanan laporan akhir perniagaan kami. Selamat sejahtera. Hari ini saya nak membentangkan tentang latar belakang perniagaan kami. Nama-nama perniagaan kami adalah menyediakan aksesori telefon pimpin yang berkualiti, bergaya dan mampu milik kepada pengguna bagi memenuhi keperluan gaya hidup digital masa kini serta meningkatkan pengalaman penggunaan berita mudah adik. Pagi misi adalah menjadi jenama aksesori telefon pimpin pilihan utama yang dipercayai oleh pengguna kerana kualiti inovasi dan perkhidmatan pelanggan yang cemerlang. Yang untuk misi adalah menawarkan pelbagai jenis aksesori telefon bimbit yang 3D tahan lama dan mesra pengguna. Yang kedua adalah memberikan pengalaman pelanggan yang mesra, pantas dan profesional. Yang ketiga ialah mengikuti perkembangan teknologi dan trend terkini dalam industri aksesori telefon. Yang terakhir ialah menjalin kerjasama strategik dengan pembekal untuk memastikan harga yang kompetitif dan produk yang berkualiti tinggi. Salam sejahtera, saya Loihan. Saya akan membentangkan strategi pemasaran bagi produk kami yang dijual semasa karnival keusahawanan. Pertama, dari segi produk, kami menjual rantai telefon dan pemegang telefon yang bergaya dan comel. Produk ini dipilih kerana ia semakin popular dalam kalangan pelajar yang suka aksesori yang moden dan praktikal. Kami juga menikuti beratkan kualiti bahan supaya ia tahan lama dan berbaloi untuk digunakan setiap hari. Seterusnya, dari segi harga, kami menetapkan harga tetap RM6.50 untuk semua produk. Harga ini dipilih kerana ia berpatutan dan sesuai dengan bajet pelajar. Dengan harga yang seragam, pelanggan lebih mudah untuk membuat pilihan tanpa keliru atau perlu bandingkan harga. Dari segi tempat pula, gerai kami terletak di K4 Year USM Booth 23, iaitu kawasan yang sangat strategi dan sering menjadi laluan utama pelajar. Selain jualan di gerai, kami juga menerima tambahan secara atas talian dan melakukan penghantaran tangan di kawasan kampus untuk kemudahan pelagang. Akhir sekali, dari segi promosi, kami mempromosikan produk melalui Instagram dan WhatsApp dengan poster digital yang menarik. Poster ini disebarkan dalam grup WhatsApp belajar untuk capaian yang lebih luas. Promosi secara bersemuka juga dijalankan di booth untuk menarik perhatian pelanggan yang lalu lalang. Sekian pemenangan daripada saya. Terima kasih. Um, bagi slide seterusnya ialah pengurusan risiko. Pengurusan risiko adalah proses um, untuk mengenal pasti, menilai dan juga mengambil langkah bagi mengurangkan kesadaan risiko yang akan menjejaskan uh, keberhasilan perniagaan ini. Uh, yang pertama ialah risiko operasi. Antara risiko yang uh, dikenal pasti ialah kekurangan stok. Yang kedua, kerosakan atau kecacatan produk dan yang ketiga, kehilangan wang tunai. Uh, antara langkah yang boleh diambil ialah uh, menyediakan anggaran stok berdasarkan jualan tahunan yang seterusnya berkomunikasi awal dengan Uh, bagi penghantaran segera sekiranya stok hampir habis Dan yang akhir sekali memantau inventory dan merekod uh, setiap transaksi jualan uh, Bagi risiko yang seterusnya ialah risiko pasaran uh, risiko, risiko pasaran punya dua risiko iaitu risiko persaingan tinggi dan juga permintaan tidak menentu Bagi persaingan tinggi uh, terdapat banyak penyediaan juga yang menjual produk tersebut dan bagi permintaan tidak menentu, uh, permintaan terhadap aksesori telefon bimbit ini uh, berubah-ubah mengikut trend ataupun musimnya. Dan antara langkah yang uh, dapat diambil ialah uh, yang pertama membezakan produk melalui reka bentuk unik produk tersebut, uh, menawarkan promosi khas seperti diskaun pembelian kedua ataupun hadiah percuma dan mengutamakan permintaan tangan. Uh, seterusnya, melakukan tinjauan pasaran produk secara berkala dan antara langkah yang terakhir ialah uh, menggunakan media sosial bagi mempromosikan produk baru dan juga mengumpul maklum balas pelanggan. Bagi kategori risiko-risiko lain, termasuklah uh, yang pertama iaitu masalah penghantaran dari pembekal. Uh, kelewatan penghantaran stok dari pembekal produk ini dapat menjejaskan operasi jualan produk dan yang kedua ialah risiko keselamatan data pelanggan uh, maklumat pelanggan yang dikumpul melalui tempahan atas talian boleh menyebabkan berlakunya pendedahan maklumat dan penyalahgunaan maklumat tersebut dan langkah-langkah yang boleh diambil ialah membuat pesanan dengan awal sebelum tempoh jualan bermula dan pembekal alternatif juga perlulah dipertimbangkan sekiranya berlaku masalah dengan pembekal utama dan yang Uh, akhir sekali ialah menyimpan maklumat pelanggan dengan selamat dan juga tidak berkongsi dengan mana-mana pihak luar. Uh, maklumat pelanggan harus dihapuskan uh, apabila tempahan selesai dilakukan. Baiklah, mari saya teruskan dengan bahagian seterusnya iaitu 4.0 Pengurusan jalinan Rantaian. 4.1 jaringan dengan pembekal. Untuk bahagian ini, kami ingin berkongsi tentang pembekal yang kami pilih dalam perniagaan New Plus. Kami telah bekerjasama dengan tiga pembekal utama yang memainkan peranan penting dalam kelancaran operasi kami. Yang pertama ialah Yopik Sedian Berhad iaitu pembekal untuk rantai telefon. Kami memilih mereka kerana produk yang ditawarkan sangat comel, berwarna pastel dan menarik perhatian pelanggan sasaran kami iaitu pelajar perempuan. Kami beli secara borong dalam lingkungan RM4 hingga RM6 yang kami kira masih berpatutan tapi tetap memberi keuntungan. Pembekal kedua ialah Case Unicorn sedang Berhad yang membekalkan pemegang telefon. Produk mereka berkualiti dan ergonomik dengan harga borong antara RM3 hingga RM5. Kedua-dua pembekal ini memberi penghantaran yang cepat dan komunikasi juga sangat responsif. Akhir sekali, kami dapatkan beg pembungkusan dan pelekat daripada minimarkettrading.co untuk memastikan produk kami dibungkus dengan kemas dan kelihatan profesional. Secara keseluruhan, jumlah modal kami termasuk pembungkusan adalah RM232.75. 4.2 Jaringan penghubungan pengedaran. Kami telah menggabungkan strategi fizikal dan digital untuk memastikan produk Lil Plus mudah sampai kepada pelanggan secara fizikal kami telah membuka gerai semasa karnival di DK4 USM yang merupakan kawasan laluan utama pelajar Secara digital pula, kami aktif mempromosikan produk melalui WhatsApp, Instagram dan Telegram. Kami telah menghasilkan poster digital yang menarik dan kongsi setiap hari dalam grup WhatsApp dan juga status. Selain itu, ahli kumpulan juga turut bantu mempromosikan produk kepada kenalan mereka. Kami memilih cara ini kerana ia mudah, percuma dan sangat berkesan. Apa-apa pertanyaan daripada pelanggan boleh terus dijawab oleh kami. Waktu operasi jualan kami pula bermula dari 9 pagi hingga 12 tengah hari selari dengan waktu karnival. Untuk bayaran, kami sediakan pilihan yang fleksibel seperti tunai, e-wallet, QR code dan juga pindahan bank supaya lebih memudahkan pelanggan. 4.3 Jaringan Perhubungan Pelanggan Pelanggan sasaran kami terdiri daripada pelajar dan staf USM. Oleh itu, kami menjalankan jualan secara fizikal di kawasan kampus dan di siswa untuk memudahkan akses serta membolehkan pelanggan menilai kualiti produk secara terus. Kami tidak menggunakan hikmat pengantaran pihak ketiga bagi mengelakkan risiko kerosakan dan kos tambahan. Setiap produk diperiksa sebelum dijual bagi memastikan kualiti terjaga harga yang ditawarkan adalah mampu milik atau dikenali sebagai harga student namun masih memberi margin keuntungan yang baik. Transaksi pelanggan turut dipantau dengan teliti bagi memastikan ketelusan. Assalamualaikum <tuh> warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Di sini saya akan membentangkan prestasi syarikat. Prestasi syarikat ini merujuk kepada pencapaian dan hasil yang diperoleh oleh syarikat dalam tempoh tertentu termasuklah jumlah jualan, keuntungan, pengurusan operasi dan pencapaian lain yang merujuk sejauh mana syarikat itu berjaya. Prestasi ini penting kerana ia menggambarkan kekuatan syarikat dari segi kewangan dan pengurusan. Uh, di sini saya akan terangkan prestasi syarikat di plus kami. Yang pertama ialah jumlah jualan. Jumlah jualan yang kami capai ialah RM312.50 yang mana menunjukkan produk kami mendapat sambutan yang baik Uh, pada tempo sehari kami menjual. Dan yang kedua ialah uh, tentang untung bersih. Untung bersih, harga untuk seunit kami jual ialah RM6. 650 dan keuntungan yang kami boleh ialah RM79.75 daripada modal yang ditolak sebanyak RM232.75. Ah uh, ini menandakan pengurusan kos yang berkesan dan yang ketiga ialah pulangan atas pelaburan. Uh, pulangan pelabur pengulangan atas pelaburan yang mencatatkan sebanyak 34.26% menunjukkan keuntungan yang memberangsangkan dalam tempoh sehari uh, pe uh, penjualan ini berlangsung. Dan yang terakhir ialah kupayaan pasukan. Syarikat ini diruskan oleh 5 orang ahli yang membahagi tugas secara teratur dalam pemasaran, operasi dan kewangan. Ini memastikan kelancaran perniagaan. Kesimpulannya, prestasi syarikat Liplax ini menunjukkan potensi yang baik untuk dikembangkan pada saya masa Saya akan sambung pada bahagian kos-kos lain Kos-kos lain ialah cas pengambilan barang di toko pasal dan juga bahan pemukusan Dengan jumlah RM3.90 Dan seterusnya saya akan masuk kepada poin kedua iaitu keuntungan jualan dan peratusan pulangan modal aa, Untuk untuk kasar ialah RM83.85 untuk untung bersih kita telah pun dapat RM79.75 dan juga akhir sekali ialah pulangan atas pelaburan ROI untung bersih bahagi modal darab 100 dan memperoleh 34.85% itu sahaja daripada saya sekian terima kasih Salam sejahtera, saya Cheng Jiling, nombor matrik 2330 26666. Saya akan membentangkan pengalaman dan pembelajaran. Pertama, ialah pembelian inventory akibat kekurangan pengetahuan tentang produk yang menarik perhatian pelanggan amat sukar untuk kami menentukan produk yang hendak diberi dan dijual. Terdapat banyak pilihan yang menarik, tetapi kami hanya boleh memilih maksimum dua produk sahaja. Berbagai faktor yang perlu diambil kira untuk membuat keputusan tentang produk yang ingin dijual, termasuklah permintaan terhadap produk kos produk dan sebagainya. Selain itu, terdapat pengurusan kos. Untuk menjayakan perniagaan kami, kami perlu mempunyai kos yang lebih rendah untuk pembelian inventory supaya kami mendapatkan keuntungan yang lebih tinggi selepas kami menentukan produk yang ingin dijaya iaitu aksesori telefon pembimbing kami perlu mempertimbangkan kos perniagaan kami selain itu kami juga perlu memperuntukkan beberapa modal untuk hiasan gerai Seterusnya, terdapat tempoh masa jarang. Tempoh masa jarang yang singkat juga menyukarkan perniagaan kami. Ramai pelajar yang tidak dapat menghadiri gerai kami kerana kekangan masa. Jadi, kami mengambil insentif dengan mempromosikan gerai kami dan pola-pola yang akan dijual melalui media sosial dan kumpulan sempat para pelajar, dua hari lebih awal. Supaya pelanggan-pelanggan kami boleh mengaturkan masa untuk pelanggan-pelanggan kami yang tidak berkesempatan untuk menjujui gerai kami. Oleh itu, kadar jualan produk kami dapat dimaksimumkan memperuntukkan beberapa modal untuk khasan gerai. Akhir sekali, terdapat saiz produk. Kesukaran untuk dalam menentukan saiz rantai telefon bimbing untuk disesuaikan dengan saiz tangan pelanggan-pelanggan kami seperti yang kami tahu, pelanggan-pelanggan kami mungkin mempunyai saiz tangan yang berbeza-beza. Jadi, untuk menyesuaikan produk kami ini dengan semua saiz tangan pelanggan kami, kami telah membuat telang telefon bimbing yang saiznya berbeza supaya masalah saiz tangan yang berbeza ini dapat diatasikan. Dengan ini, pelanggan-pelanggan kami tidak perlu risau tentang saiz rantai telefon bimbing yang tidak sembarangan dan mereka boleh memilih mana-mana reka bentuk rantai yang disukai oleh mereka. Berdasarkan rancangan perniagaan yang telah sediakan, perniagaan Lisbeth kami yang menjual produk aksesori telefon bimbing iaitu rantai telefon bimbing dan pemegang telefon bimbing dengan menggunakan modal sebanyak RM232.75 memberikan keuntungan yang memberasakan. Berdasarkan kiraan yang telah kami laksanakan di bahagian prestasi syarikat, kami memperoleh hasil jualan sebanyak rm sen, dengan untung bersih sebanyak RM79.75. Pulangan atas pelaburan ROI kami adalah sebanyak 34.26%. Hal ini bermakna penyaga ini mempunyai pulangan sebanyak 34.26% daripada jumlah pelaburan. Melalui pengalaman peniagaan ini, kami telah memperoleh pengetahuan yang baharu berkaitan dengan strategi pemasaran, pengurusan risiko dan analisis kewangan. Kami juga telah mengenal pasti masalah peniagaan seperti pengurusan kos, tempoh masa jalan, saiz produk dan permintaan pelanggan yang boleh dinaikkan daraf jika kami berminat untuk meneruskan perniagaan ini pada masa hadapan. Secara keseluruhannya, BISPAP bukan sahaja memberi keuntungan yang memberasakan kepada kami makna memberi pengajaran melalui pengalaman yang baharu berkaitan dengan bidang perniagaan kepada kami.